Keterangkuman inovasi dan digitalisasi itu fokus utama segmen usahawan dan perusahaan kecil dan sederhana PKS bagi Persidangan Kerjasama Ekonomi Asia Pasifik 2020, APEC 2020. Justru bagi mengangkat nilai keterangkuman berkenaan, Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi MEDEC menganjurkan bengkel APEC Young Entrepreneurs Kickoff. Menurut Ketua Setiausaha MEDEC, Datuk Wan Suraya Wan Mat Razi, penganjuran itu perlu dimanfaatkan oleh semua peserta memandangkan pembangunan PKS adalah sebahagian daripada agenda utama APEC 2020. Dan apa nama KPI kepada sekretariat lah yang diketuai oleh SME Corp untuk melihat bagaimana kita boleh membangunkan the networking between semua syarikat-syarikat ataupun usahawan yang hadir pun, termasuk 15 usahawan daripada luar. Bengkel dua hari itu melibatkan 150 peserta dari 9 ekonomi yang akan berkongsi ilmu dan meluaskan jaringan. Antara pengisiannya ialah sesi perkongsian bersama usahawan berjaya dan pitching bersama pelabur dari dalam dan luar negara. Social responsibility and education with IT. So I'm so happy and I think that we can make a match. And I think that the education that Kuala Lumpur and Malaysian government gives, it's more than IQ levels. It's being human. But the thing is lebih kepada sebenarnya memang depan dengan team management, pengurusan pengurusan team dan sekaligus mana berhadapan dengan investment. Kalender PKS APEC menyeraikan 7 mesyuarat dan program. Ia berlangsung dari 18 Februari ini hingga 24 September depan.